Hai, nama saya Ayu. Ini Solid Horizon. Hari ini saya akan memperkenalkan kontainer yang digunakan sebagai office. Kontainer ini banyak kelebihannya. Industri yang memerlukan kontainer ini selalunya adalah daripada kontraktor dan manufacturing kerana mereka akan meletakkan kontainer ini di site-site mereka untuk kegunaan yang lebih lama dan lebih tahan. Ini adalah kontainer ukuran 20x8. Jom kita masuk dalam untuk tengok internal dia. Kontainer ni sebenarnya dah custom daripada customer lah, design from customer. Dia punya wall adalah gypsum and flooring dia adalah vinyl tile. Tingkap ini ialah tingkap sliding. Kalau you all nampak daripada ceiling, ini adalah plaster ceiling. So jarang-jarang sekali customer buat plaster ceiling. Untuk electrical, kat sini ada plug point, kat sana tu ada DB board and kat sini ada aircon point. Selain daripada kontainer yang tadi, yang ini 20x8 juga, tapi kita ada combine. So 20x8 kita combinekan jadi 20x16. Kita ada potong dia punya body di bahagian tepi dan kita buatkan satu frame lah. Dia minta roller shutter untuk dia senang masukkan barang lah. Ini digunakan sebagai koperasi di salah satu sekolah dekat Melaka. Sebenarnya ada satu lagi kontainer yang saya nak tunjukkan dekat anda. Kalau anda ingin membuat cold storage ataupun cold room, boleh menggunakan kontainer. Warna ini sebenarnya boleh ditukar mengikut kesesuaian dan minat anda sendiri. Di belakang saya ini terdapat satu unit kontainer yang di custom. Kontainer yang daripada 20 kaki kita boleh potong separuh. Ini digunakan sebagai guard house. Apa yang anda lihat di sebelah saya adalah original kontainer yang datang daripada port. Kita akan buat wiring, kita akan buat welding untuk install dia punya pintu, tingkap, termasuk lantai dan keseluruhannya lah. Modifikasi akan mengambil masa dalam masa seminggu hingga dua minggu untuk menyiapkan order anda. Ini office kontainer daripada Solid Horizon. Jika anda memerlukan perkhidmatan kami, anda boleh menghubungi saya ataupun salesperson yang lain untuk membantu anda. Saya Ayu, ini Solid Horizon. Jumpa lagi!